Hai, Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu lagi di channel Amiri's Kitchen. Hari ini saya nak kongsikan satu resepi lagi, iaitu burger sambal ataupun burger Doraemon. Okey, mula-mula saya akan buat dough dulu. Okey, dalam satu mangkuk masukkan 130 ml air, satu sudu kecil yeast, satu sudu besar susu pekat manis. Kacau rata sehingga susu tadi tu larut dan biarkan dulu yeast tu aktif dan berbuih. Bila yeast tadi tu dah berbuih, okay, kita masukkan 2 cawan tepung gandum. Mix lebih kurang 2 hingga 3 minit sehingga dia jadi dough. Okay, bila dah jadi dough, boleh matikan mixer sekejap. Seterusnya, boleh masukkan 2 sudu besar margarin. Mix lagi dough ni lebih kurang 10 minit sehingga dia jadi satu dough yang lembut dan licin. Okay, bila dough dah pun jadi semakin lembut, boleh matikan mixer dan rehatkan dough ni lebih kurang 40 minit hingga 1 jam ataupun tunggu sehingga dia kembang 2 kali ganda. Sementara tunggu dough ni naik kembang, saya akan sediakan sambal. Untuk buat sambal ni, okay, macam biasalah, sama macam nak buat sambal ikan bilis. Okay, kita akan tumiskan bawang merah, bawang putih dan juga sedikit halia. Tumis bawang tadi sehingga naik wangi. Seterusnya boleh masukkan 1 senduk cili giling. Tumis kesemua bahan ni lebih kurang 15 minit pakai api kecil. Perasakan dengan sedikit garam dan juga gula merah. Masukkan juga ikan bilis. Ni ada lebih kurang setengah mangkuk ikan bilis. Okay, ikan bilis ni kalau nak goreng sampai rangup pun boleh ataupun nak masukkan terus pun boleh. Masak lagi sehingga sambal ni betul-betul kering. Okay, sambal tu kena sentiasa kacau lah, takut hangit bahagian bawah. Okay, bila sambal dah kering macam ni, bolehlah matikan api dan sejukkan seketika. Selepas 40 minit diperap, okay, dough dah pun kembang naik 2 kali ganda. Keluarkan dough daripada mangkuk. Bahagikan dough tadi ni kepada beberapa bahagian kecil. Okay, ni saya dah timbang setiap dough ni berat dia lebih kurang 30 gram. Untuk paus sambal ni dia agak besar, kalau untuk jualan tu bolehlah kecilkan lebih kurang dalam 25 gram. Okay, setiap dough ni kita akan rounding dan bagi kemas. Rehatkan dough selama 15 minit lagi. Sementara tu, saya dah panaskan minyak dalam kuali. Okay, bila dough dah naik kembang dan juga ringan, okay, bolehlah mula menggoreng. Balik-balikkan dough pau ni supaya semua bahagian tu akan masak rata. Okay, bila dah keperangan kedua-dua bahagian tu, bolehlah angkat dan toskan minyak. Untuk hiasan paus sambal ni boleh sediakan daun salad dan juga timun. Bila dough tadi tu dah sejuk, okay, boleh belah 2 bahagian tengah. Letakkan sambal bilis tadi lebih kurang 1 sudu besar. Okay, letakkan daun salad dan juga timun. Okay, dah siap dah sebiji paus sambal.
Untuk resepi tadi tu dapatlah lebih kurang 13 biji paus sambal dengan saiz 30 gram. Okey, ini dia paus sambal tadi. Saya nak cuba satu. Dia punya texture tu memang sangat lembut, gebu dan rasa dia pun sangat sedap. Okey, itu saja perkongsian pada kali ini. Jumpa lagi pada video yang akan datang. Jangan lupa like dan subscribe. Thank you. Bye.